gimana gimana? Kakak, ke mana kita? Kakak. Hai. Ya, sebelum turun dia. Kita nak pergi mana? Start. Apa? Kau ada di? Atau kena ikat sikit ya. Kami kena ikat lima ya. Kena. Apa? Apa? Oh, nak hujan lah. Ais. Awan, awan. Mana hujan ni? Gelap lah. Genting lah. Hai. Jalan. Hai. Oh. Kat mana ni? Kita sekarang berada kat Bukit Tinggi. Colma Tropicale. Ada si baju tau. Well. Ada yang cakap apa? Ini kat mana ni? Ha? Ada sini. Kalau yang betul-betul macam sini. Adik, jangan letak kat tengah tu. Mana? Tak hujan lah. Kan ada ya? Tak hujan lah. Sejuk je? Tak. Betul.
Itu jual apa tu Hana? Tengok dia jual apa kan? Kunci. Dah nak masuk? Nak? Tunggu je akak eh. Tunggu je akak eh. Yang pelan-pelan ya, jatuh je. Long itu mana? Ada anak ini ada. Kuda pula. Weh, hujan dah yang. Sini anak hujan. Hujan. Tu, tu hujanan. Ada hujan ni. Ha? Tu mana? Ah, ya ya. Hujan-hujan. Ara. Apa kat mana ni? Kat mana ni? Eh, Tina. Malu. Jadi dia video tu je. Apa sekian? Biasa. Nah, macam tu. Ara, sini. Hujan-hujan ke sana?
Mimi. Walaupun hujan tetap ni juga. Mami. Eh, hujan-hujan mu sanggup meredah ni ke? Ada payung kan? Ha? Kan ada payung. Ada. Ada nak main ni ke? Tak boleh main ke sekarang? Ha? Hei. Boleh sombong ni? Tapi kalau aku buat tu. Ada.
Hai. Ya. Berapa orang beli ni? Penuh boleh ke? Masak. Kita semua ni cepat. Pink color. Okey, nanti lah. Tinggi lah. Tak lagi ni. Itu pening je. Apa ucapan bila dah sampai sini? Tak seperti yang digambarkan. Yalah, kenapa? Sebab nampak kawasan ni besar sangat. Tapi this is the place, only this place. Ya ke? Macam, macam okey je. Now we are at the Bukit Tinggi Pahang. And we come here to walk. But we cannot walk because it's rain today. Apa pendapat anda tentang tempat ni lah? This view is... Oh, wait. Ada. Apa dia macam mana? Hai, kakak. Kakak, ayah. Tunggu, kakak. Agak tu. Ni kak. Agak naik atas sini. Bat. Ada tak? Ada cantik dah semua betul agak. Kamu bukan tau. Betul dah agak. Tak macam ni. Jangan cemas. Yeah.
Cantik gambarnya. Aduh ni. Apa kamu masam ni? Level. Apa itu payung? Ada. Ada kuda ada. Ada anak. Video. Ingatkan picture. Jangan rapat. Mi, Mami. Hello. Haris. Hai. Betul. Tak jadi. Pokoknya berbangkut, Adra. Tengok apa? Monkey. Dah hujan pun tahan juga. Hujan pun air je. Ya. Macam main salji, macam pula. Ni bukan dekat salji. Yelah. Salji tu ais.
Ada. Smile. Pinky. Cantik tak baju? Cantik tak topi? Ada. Ada apa di sini pula? Papa. Mami nak buat TikTok. Ari Zumadin. Ari Zumadin. Ni budak ni ada apa hati kan ni? Dia dah berhati kebegapa. Cantiknya tengok lagi sekali. Ya Allah, ciptaan Tuhan. Tadi dapat beruk. Mana beruk tadi? Dia dah tengok sini. Mana? Pandai rambut. Stop recording. Pih. Kena cari apa? Dari report. Ini gelap benda dah pun. Stop recording. Tak dengar dia. Stop recording. Kau boleh dengar makan ni kan? Sini! Come here. Sini, sini, cepat. Cepat, Mi. My pinky girl is coming. Hello. Baby happy tak? Baby. Baby happy tak? Wei, hantu pun tu. Screen switch. Stop recording. Tak dengar dia kan. Cuba ni tengok. Let's go. Hai.
Ais. Hei, hei, nak buat apa tu? Tak nak, tak nak. Hei. Is, ni. Ha, ha. Hei, sini. Hei, Is. Ha, mai, mai, mai. Sini. Thank you.